Okay, live ya. Okay guys, hari ni Mustang Club Malaysia kita ada buat ride to Kuantan. Kami berada di R&R Gambang. So, daripada KL tadi. So, inilah geng-geng dia. Kira berapa? Saya pun tak kira ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. Ini geng daripada Johor, geng daripada Perak, 8, geng-geng Kuantan. Ya, itu dia guys. Hari ni ya, kita buat ride kat Kuantan ni. Kita mau pergi Teluk Cempedak, makan cempedak. Okey, ini dia kawan-kawan kami, ini sahabat-sahabat pada Kuantan. Ya guys, assalamualaikum. Okey, tu dia. Oh, mantap. Oh, dikit. Tu dah, dia bergambar dah. Tu dia, Uncle Speed Game. Sama pakaian dia. Okey, ini Didi. Geng daripada Johor juga. Geng-geng Selangor. Guys, kira tak? Kira tak? Ada tolong kira tak? Hakim, geng-geng Shah Alam. Itu dia. Ada yang datang pada Kelantan ya. Eh? Yes. Kelantan, Negeri Sembilan, semua ada. Pinky. Itu dia. Mantap guys, mana merah. Ini laju sangat ni abang kita. Ras. Terlalu laju sampai body kick tangga. Wah. Ha. Kita ni artis dalam ni.